Heometriya. Wikang Hindi. Geometry. Hindi. Bilog. Guhit. Parihaba. Ayat. Parisukat. Vargakar. Pyramid. Pyramid. Tatsulok. Tribhuj. Silindro. Bilan. Pentagon. Panchbhuj. Parallelogram. Samantar Chaturbhuj. Anggulo. Cone. Cube. Ghan. Prisma. Prism. Radius. Trichia. Diameter. Vyas. Guhit. Saral Rekha. Punto. Bindu. Espera. Gola. Sukat. Kshetrafal. Pi. Pi. Volyum yum. आयतन, कुर्बा, वक्र, सिमेट्रिया, सम्मिति, पॉलीगन, बहुभुज. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें.